Tak ada trailer benda ni, benda. Tell me something. You can go anywhere you want, right? Any timeline. Any universe. Eh, ni suara Michael Keaton kan? Dia ke mana? Why do you want to stay and fight to save this world? Oh shit. You changed the future. Cerita dia pasal dia patah balik masa pergi jumpa mak dia ke? You changed the past. Fuck. Oh damn. Nice gila. Suit dia. Are you in? Oi. Wow, wow, wow. Wait, belakang tadi. Belakang tadi tu Supergirl. Belakang tu Flash tapi Yang dulu ada gambar. Oh, babi. Wih, si bai tu. Wush. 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 Wih, aku dapat rasa dia pakai, dia macam ni lah. Itu pun dia lah kat belakang tu. Oh, ikan ada dulu. Dia ada double. Aku pernah baca news yang dia ada pakai double. Dan dia akan face. Apa, reface-kan dia sebagai watak. Sebagai pelakon Ezra Miller lah. Dan I think itu yang menjadikan this film kot. The Flash. Dia patah balik nak jumpa mak dia. Sebab mak dia meninggal waktu ni. Dia tak dapat. Mak dia tak selamat waktu kebakaran rumah ke apa tak. So, dia mengubah history. Dan somehow, this new universe adalah Batman Michael Keaton ke? Oh my god, oh my god. Okay, okay. Aku dapat rasakan The Flash ni macam seolah-olah apa, Spider-Man No Way Home punya universe. Dia pun style hype. Aku cakap, okay, I'm getting into it. Okay, okay, okay. Sambung, sambung, sambung.